A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur ya. Masih panjang umur, murah rezeki, kita dapat sambung kuliah kita untuk Ramadan yang kelima hari ini, syukur ya. Alhamdulillah, insyaAllah ya. So, semalam kita sebut tentang kenapa kadang-kadang kita berpuasa 1 bulan tapi tak banyak perubahan. Banyak sebabnya, tapi memanglah yang jelas Allah tak beri kita hidayah. Bila Allah tak berikan kita hidayah, maka kita tak boleh berubah. So kena ingat, Allah bila kita bagi hidayah kita, maka tidak mungkin kita tidak berubah. Hidayah Allah sangat-sangat kritikal untuk merangsang orang berubah. Bukan ilmu, bukan pengalaman, bukan sebab dimotivasikan oleh seseorang, tapi kita berubah sebab hidayah Allah. Dan salah satu lagi punca kita tak berubah selepas Ramadan, mungkin sebab Allah tolak ibadah kita. Bila ibadah kita ditolak, kita cuma dapat lapar dan dahaga, sabda Nabi, maka kita tidak akan ada sebarang perubahan. Yang ketiganya kita sebut juga, kita tak dapat berubah sebab Ramadan sebab kita tak beri tumpuan. Sembahyang kita fokus, buat haji kita kena fokus, tiap-tiap amalan berhaji itu kita fokus. Tapi dalam Ramadan, selepas niat, selepas sahur, kita tak fokus. Kita tak ada kata untuk perancangan yang khusus untuk mengisi ibadah yang dinamakan as-saum ya, as-siyam. Kita berpuasa itu. Jadi sebabnya semalam juga kita telah bincang sikit bagaimana kita mendapat khusyuk dalam solat dengan fokus, dengan ambil wuduk dengan sempurna. Ya, contohnya kita kecilkan air yang kita gunakan untuk mengambil wuduk, jangan membazir, kecil cukup ya. Nabi pun pernah bersabda, jangan kamu membazir air dalam wuduk walaupun mengambil air wuduk di sungai ya, yang mengalir. Okey. So semalam kita sebut, ulang balik. Ini penting, ulangan ni penting. Bila kita wuduk, selepas kita baca niat ya, maka kita masa basuh jari-jari, kita sunahkan basuh-basuh jari-jari itu, maka kita pun berdoa, ya Allah, sungguhnya aku mohon kepadamu supaya aku bertambah kuat ya, beribadah dan melakukan kebajikan, serta aku berlindung denganmu daripada kejahatan dan kebinasaan. Itu doa kita dalam hati ya, kuat ibadah, tindakan daripada mara bahaya dengan masa mencuci tangan. Bila kita berkumur-kumur, itu pun sunnah, bukan rukun wuduk, tapi itu sunnah. Kumur-kumur, kita pun berdoa dalam hati, ya Allah ya, bantulah aku agar dapat membaca Al-Quran dan banyak zikir kepadamu ya. Tetapkan aku dengan kata-kata yang baik-baik ya, di dunia dan di akhirat ya. Jadi maksudnya, setiap apa yang kita lakukan bukan mechanical, tapi ada sebab, ada hasrat, ada matlamat. So, bila kita masukkan air dalam hidung ya, ramai orang tak buat tu, istinsyaq namanya, masukkan air ke dalam hidung. Ini satu sunnah yang Masya Allah ya. Dengan sebab itu, sebab masa kita tidur mungkin ada habuk-habuk dan bakteria, mungkin virus dalam hidung, kita keluarkan dengan istinsyaq ya. It's not easy to do it. So kata pakar perubatan, dia mungkin ya, dengan izin Allah dapat menghindarkan merawat restu, menghindarkan seselema dan sebagainya ya. Dan malah ada orang yang pergi jauh daripada itu. So apakah niat kita masa kita istinsyaq itu, masukkan air dalam hidung? Ya Allah, berikan aku bauan dari syurga ya. So kita dapat bau dari syurga ya. Artinya supaya kita masuk syurga lah. Bila kita dapat bauan dari syurga, artinya kita minta untuk masuk syurga ya. Dan kau redha kepadaku, ya Allah, aku berlindung daripada bau-bauan neraka dan keseksaan. Jadi dengan azab kita masukkan air hidung, kita minta janganlah aku masuk neraka ya. Kan cantik doa tu. Jadi kita ada insentif, ada motivasi untuk istinsyaq, masukkan air dalam hidung tu. Sebab Masya Allah, dengan sebab aku masukkan air dalam hidung masa nak wuduk, maka aku dapat bau-bauan dari syurga. Maksudnya aku akan jadi ahli syurga insyaAllah. Gitu ya. So bila kita cuci muka, itu rukun. Bila cuci muka, ya Allah, putihkan mukaku dengan cahayamu. Ini kita minta supaya cerah muka kita ni ya, macam cerahnya muka wali Allah ya. Dan wali-wali min kekasih Allah. Jangan kau hitamkan mukaku dengan kegelapan pada hari hitamnya muka musuh-musuhmu. So bila Allah sayangkan hambanya, wali Allah dia, maka dia akan cerahkan muka orang-orang itu. Sebabnya Nabi bersabda, takkan sama wajah orang yang solat dengan wajah orang yang tak solat.
Sebenarnya untuk orang tua, orang alim, orang banyak pengalaman, orang banyak ibadah, dia nampak muka orang solat dengan tak solat. Ya. Malahan ada orang tu Allah bagi dia kelebihan. Ya. Bila kita jumpa dia saja, dia nampak je, dia tahu, oh orang ni tak solat subuh. Dia tengok je muka kita, dia tahu, oh orang ni tak solat asar semalam, tak solat zuhur. Dia nampak, ya. Allah bagi dia kehebatan, satu kelebihan, ya. Sebab cahaya di wajah orang yang solat dengan wuduk dan sebagainya membezakan dengan yang tak solat. Benar kata Nabi, takkan sama wajah orang yang solat dengan yang tak solat. Muka orang tanya insya-Allah akan ada cahaya, ya, di dunia dan of course di kubur dan di akhirat. Bila kita basuh tangan kanan, ya Allah, kau serahkanlah buku amalan melalui tangan kananku dan insya-Allah aku dengan hisab yang mudah. Jadi kita minta amalan kita dengan tangan kanan, lepas tu maksudnya diterimalah dengan kanan tu, dan berilah aku hisab yang mudah. Janganlah kita dihisab dengan cara yang susah. Sebenarnya orang miskin lebih mudah hisapannya berbanding orang yang banyak harta, sebab setiap sen yang kita dapat akan ditanya oleh Allah, ya, sumbernya, cara gunakannya dan sebagainya. Bila kita basuh tangan kiri, ya, maka berdoalah dalam hati, aku berlindung denganmu daripada diberikan buku amalanku dengan tangan kiriku atau dari belakangku. Itu doa, ya, orang alim ajar kita dalam hati niat bila kita basuh tangan kiri, ya, supaya jangan diberikan amalan dengan tangan kiri. Doa masa sapu kepala, ya Allah, haramkanlah rambutku dan kulitku daripada api neraka. Ya, api neraka itu lebih panas dari matahari. Liputi aku dengan rahmatmu dan turunkan keberkatan, ya, dan lindungi aku di bawah arasmu. Itu yang sebut semalam, ya. Sebab kita di padang mahsyar, kalau untuk orang yang tidak beramal, matahari dengan kepala kita setingkal, memang cair, ya. So mudah-mudahan dengan asbab kita basuh kepala, kita berdoa supaya hindarkan api neraka, ya, daripada kepala kita, kulit kita. Bila kita mencuci telinga, ini sunat, ya, bukan rukun wuduk, ya. So tak buat pun tak apa. So ramai orang kadang tak buat sebab kononnya tak ada masa, tapi rugilah, ya, benda yang sangat sunnah, ya. Basuh telinga itu, ya Allah, jadikan aku daripada golongan yang sentiasa mendengar kata-kata yang baik-baik dan mengikut mana yang baik, ya. Dan pandanglah aku dengan seruan syurga, di dalam syurga bersama mereka yang memulakan kebajikan. Sebab di syurga nanti orang yang baik-baik ni akan mudah menziarah, ya, memberi salam, ya. Ziarah tu amalan orang di syurga. Masa cuci kaki kanan, ya Allah, letakkan kakiku di atas siratul mustaqim bersama hamba-Mu yang soleh. Ini betul lah, kita basuh kaki kanan je, jangan terus basuh je. Kadang-kadang sambil lewa je. Tapi kalau kita basuh dengan ya Allah, ya, mudah aku nanti tidak sirat, tak jatuh aku ke dalam neraka-Mu. Kita basuh tu dengan ada komitmen, ya, ada sungguh-sungguh, ya. Ada motivasi lah kita nak cuci tu, bukan buat syarat aja. Ramai orang buat syarat, baik yang budak-budak sampai orang tua, sama je. Kadang sambil nampak kadang tak berapa cantik dia punya cuci, tak berapa kena semua bahagian yang patut dicuci sebagai anggota wuduk. Bila kita cuci kaki kiri, ya Allah, aku berlindung denganmu daripada tergelincir, ya, dan masuk dalam neraka jahanam. Itu pun selalu bila kita basuh kiri, minta janganlah. So kanan benda yang baik, kiri benda yang tak baik. So kiri jangan kita tergelincir dalam neraka jahanam. Dan doa selepas wuduk, jadikanlah aku daripada orang yang bertaubat, jadikan aku daripada orang yang bersih, serta jadikan aku daripada orang-orang yang soleh.